Portrait stencil. Tapi adik yang akan bersama dengan kita ni, dia viral disebabkan Remy Ishak ada DM dia nak beli foto. Eh, sebelah tu lukisan gambar Remy tu. Kan, itulah gambar tu yang nak dibeli. Itulah gambar yang dilukis yang viral sampai Remy Ishak DM dia. Terkejut dia. Oh, kita tanyalah perasaan dia macam mana bila Remy Ishak tu tanya dia macam tu kan, DM kan. Ya. Ha, jadi ada bersama dengan adik, kita sekarang ni. Mir Emlyn Safia Hazil Azran bersama dengan kita sekarang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hai. Adik ke? Adik ya? Adik lah. Sebab kita umur lebih kurang. Aziz, umur dah dekat 35, Aziz. Lupa umur sendiri. Umur awak yang 35. Okey, kita panggilnya Mir Emlyn Safia. Yes, betul. Boleh panggil Mir je. Mir je, eh? Okey, Mir. Ha, nak tahu dulu yang benda yang viral lah. Selalunya kita nak tahu yang tengah in sekarang ni. Katanya Remy Ishak siap DM nak minta gambar tu, ya? Ah, betul. Sebab sebenarnya saya buat gambar tu untuk Remy Ishak daripada fan club dia. It was apa order lah daripada fan club untuk diorang bagi hajar dekat dia masa meet and greet. Tapi lepas tu saya post kat Twitter. Sajalah post untuk dokumen sendiri. Untuk share. Dan, saja nak share. Tiba-tiba post tu viral sampai Remy Ishak sendiri komen. Dan dua hari lepas tu dia ada hantar saya DM untuk beli lukisan tu sendiri. Jadi macam mana? Terjual lah. Tak nak reply tu? Itulah. Mula-mula tak tahu juga nak cakap apa. Lepas tu lepas bincang dengan fan club dia apa semua. Jadi saya terpaksa bagitahu Remy lah yang fan club dia dah beli untuk bagi dekat dia balik. Dah kantor. Kantor tak ada surprise dah. Itulah. Okay. Alright, ini lukisan stencil nama dia, betul tak Mir? Betul, stencil art, yes. Kalau kita nak cuba fahamkan, kalau tengok ada lapisan cat. Apa sebenarnya teknik stencil ni, Mir? Teknik stencil art ni sebenarnya kita guna lapisan nipis macam plastik ataupun kertas. Untuk saya guna plastik lah. Jadi kita ada gambar apa yang kita nak lukis dan kita akan potong bentuk untuk setiap warna yang kita nak tu. Dan lepas tu kita akan cat ikut setiap layer tu lah. Dan jadi hasil macam gambar. Satu gambar tu selalunya berapa lapisan cat tu? Kalau yang mudah mungkin dalam 5 atau 6. Tapi kalau yang lebih detail saya akan buat dalam 9 ke 10 lapisan. Banyak. Tapi apa kelebihan lukisan stensil dibandingkan dengan lukisan-lukisan lain, Mir? Untuk saya sendiri, saya rasa kelebihan stencil ni sebab kita boleh guna balik stencil tu banyak kali. Jadi, sekali potong, kita boleh buat beberapa gambar yang sama dan boleh eksperimen dengan warna-warna yang ada lah. Contohnya, macam ni, gambar Datuk Siti. Tak nampak kot. Okay. Ini gambar Datuk Siti yang saya dah buat. Dan ni stencil dia. So, stencil ni saya boleh guna balik beberapa kali untuk buat gambar yang sama. Oh, dia tukar warna. Dia lah, kira dia dah ada, orang cakap dia punya ni lah, acuan dia lah. Acuan. Betul. Tapi macam dari segi yang cat yang digunakan tu macam cat dinding ke? Tak, saya guna cat akrilik macam orang biasa guna untuk painting. Lukisan? Okey. Cat untuk lukisan lah. Dan pemilihan warna tu selalunya macam mana, Mir? Bila nak hasilkan lukisan tu, Mir? Pemilihan warna, kebanyakannya saya akan ikut gambar asal. Jadi gambar yang diberikan tu saya akan guna balik tone-tone yang dah ada dalam tu untuk setiap layer tu lah. Wow. Harry Potter pun ada. Ini tiba-tiba kalau Daniel Radcliffe nak DM kan, can I got the picture? Actually, this picture, fan club you order. Nampak tak? Awak peminat Harry Potter ke? Banyak gambar pelakon-pelakon Harry Potter, Hermione pun ada tadi? Itulah, terpengaruh dengan... Sekarang kan Harry Potter famous balik. Jadi saya banyak buat lukisan tu balik lah. Mir, tapi kan nak tahu Mir, macam lukisan teknik stencil ni, dia hanya sesuai untuk potret muka orang dan juga macam kucing ke, dia tak boleh buat bangunan-bangunan? Boleh sebenarnya. Boleh juga. Boleh, saya, tapi boleh. Cuma untuk bangunan selalunya dia macam lain lah dia punya kategori tu. Jadi saya
pernah cuba sikit-sikit tapi tak pernah buat lagi full stencil bangunan. Tapi awak lebih kepada portrait lah kan sekarang? Yes. Alright, kalau saya macam awak punya hasil lukisan ni kan Mir, ada tak orang yang offer nak beli selain daripada Remy Ishak? Ah, ya. Sebenarnya saya pun terkejut lepas saya share ramai yang nak beli dan sampai sekarang saya rasa untuk order custom je dah lebih 40 lukisan kot saya buat sejak PKP tahun lepas. Wow, itu oh, semua yang dah siap, yang dah diberi kepada pelanggan tu nyalah eh? Yeah. Yes, yeah, semua yang dah bagi kepada pelanggan. Okey, maksudnya kalau nak tu memang kena bagi gambar sendirilah eh? Bagi gambar sendiri dan selalunya saya akan bagi tahu untuk pilih gambar yang close up dan make sure gambar tu clear lah sebab untuk stencil art lagi clear gambar tu lagi banyak detail saya boleh nampak dan kalau lagi detail hasil dia pun lagi cantik lah. Ni ramai yang minat ni sebenarnya nak bertanya harga tu kalau nak buat tu macam mana? Saya ada jual kalau saiz kecil macam ni saya jual mula daripada harga RM150. Saiz kecil tu saiz apa? Saiz yang lebih besar. Yang kecil macam belakang. Yang ni saiz 8x8 inci. Okey, 8x8. Dan ada juga saiz A3, A2 so daripada RM150 hingga RM500 lah range harga. Wow. Kalau anda nak buat kena tunggu. Kena beratur, order kena banyak sih. Sebab ramai yang order dekat Mir ni. Jadi Mir, macam mana kalau mereka semua ni nak tengok-tengok awak punya hasil karya dan kalau nak order ke apa ke, boleh pergi ke social media Mir ke? Yes, boleh. Kalau berminat nak lihat hasil kerja saya ataupun nak tempah, boleh pergi ke Instagram saya, Mir Amli. Alright, boleh pergi ke situ, hantarkan gambar dan boleh deal lah harga nanti kat situ macam mana. Boleh. Tapi kalau untuk hasil karya yang macam ni kan. Oh, betul. Ini kadang-kadang boleh bagi spend. Boleh bagi buat hadiah tau. Ya, Mir, nanti saya hantar gambar saya boleh? Ya. Boleh. Nice. Biarkan 2-3 bulan baru buat, Mir. Janganlah buat nanti kita DM sebab ramai pula ni daripada tadi lukisan-lukisan semua. Betul. Nak hantar gambar ni. Banyak gambar kita nanti ni. Terima kasih Mir. Nanti kalau sesiapa yang berminat tu boleh terus contact Mir dekat Instagram. Okey, terima kasih. Stay safe.